sering menghadapi masalah bagaimana hendak menentukan bahawa sayur yang kita pilih ini berada pada grade yang terbaik. Selain itu, berbaloikah wang yang kita belanjakan dengan sayur yang kita terima? Pada video ini, saya akan membuat pemerhatian kepada beberapa jenis sawi yang berada di pasaran. Dan kita akan lihat sawi grade apa yang akan kita perolehi. Jom. Oops, nanti dulu. Sebelum kita mula untuk menentukan grade sawi yang akan kita beli di pasaran nanti, apa kata kita ambil tahu berkenaan dengan penggradean? Apa itu penggradean? Penggradean adalah aktiviti mengasingkan dan mengkelaskan hasil keluaran pertanian mengikut kualiti berdasarkan spesifikasi dan standard yang telah ditetapkan bagi memenuhi keperluan dan juga kehendak pasaran. Jadi bagaimana pula kriteria penentuan grade yang boleh kita gunakan untuk menentukan grade sawi? Okey, untuk menentukan grade sawi kita ada 4K. Apa itu 4K? Yang pertama, kesegaran. Yang kedua, kerosakan. Yang ketiga, kecacatan. Dan yang keempat, keseragaman saiz. Itu adalah 4K bagi penentukan grade sawi. Okey Cik Wan kata dalam penentuan grade sawi ini terdapat 4K. Ada 4 kriteria lah. Boleh tak Cik Wan terangkan secara terperinci berkenaan dengan 4K itu? Okey, berkenaan dengan 4K itu begini. 4K ni bermaksud kesegaran. Apa yang dimasukkan dengan kesegaran? Kesegaran ni kita lihat daripada keseluruhan sawi tersebut. Ia mestilah bebas daripada kekotoran, tidak layu dan masih berkeadaan sempurna. Itu masuk kesegaran. Yang kedua berkenaan dengan kerosakan. Okey, kerosakan ni sama juga. Kita kena lihat keseluruhan sawi tersebut. Ia mestilah bebas daripada kerosakan mekanikal. Itu kerosakan sama ada disengajakan ataupun tidak disengajakan. Pecah, luka dan sebagainya. Kemudian kerosakan fisiologi. Ini mungkin disebabkan oleh faktor-faktor luaran seperti pembajaan, keadaan cuaca yang menyebabkan unyah warna kepada sawi tersebut. Daripada warna hijau berubah warna kepada warna kuning, layu dan sebagainya. Okey, itu dari segi kerosakan. Selain itu, ia akan menjejaskan jangka hayat pemasaran. Mana sawi ini tidak boleh tahan lama. Kecacatan. Okey, kecacatan ni kita lihat daripada segi keseluruhan sawi tersebut, ia sepatutnya tidak ada kesan yang memberi persembahan kurang menarik lah daripada asalnya. Seperti contoh berlubang disebabkan oleh ulat ataupun sawi ini patah, itu istilah dari segi kecacatan. Manakala dari segi keseragaman saiz ni kita lihat daripada saiz sawi tersebut lah. Contohnya kalau sawi Jepun ni mestilah berada dalam lingkungan saiz yang seragam. Okey, keempat-empat kriteria ini akan menentukan sama ada sawi yang kita grade ini terletak pada grade premium, grade 1 ataupun grade 2. Okey, sekarang kita dah tahu apa kriteria yang menentukan penggradean dan bagaimana cara untuk kita menentukan grade. Sekarang tibalah masa yang dinanti-nantikan untuk kita buat penggradean. Di depan saya ini ada 3 jenis sayur-sayuran yang telah saya beli di pasaran. Dan sekarang kita akan buat penggradean menentukan sama ada ia dikelaskan sebagai grade premium, grade 1 ataupun grade 2. Okey, di hadapan saya ini ada sawi jenis sawi bunga atau lebih dikenali sebagai sawi Hong Kong berdasarkan pada tempat-tempat tertentu lah. Berdasarkan pada kriteria yang kita dah pelajari tadi, bagi menentukan grade ada beberapa kriteria iaitu kesegaran, kerosakan, kecacatan dan juga keseragaman saiz. Tapi apabila kita melihat secara keseluruhan sawi bunga ini tiada menepati kriteria yang ada. Jadi sawi yang ada di hadapan saya ini tidak boleh dikategorikan sebagai grade premium, grade 1 ataupun grade 2, kecuali sayur ini kita buat pemilihan berdasarkan pada 4 kriteria tadi. Okey, yang ini pula sawi Jepun atau dikenali sebagai sawi pendek. Berdasarkan kepada apa yang ada di atas meja ni, sawi ini
mempunyai pelbagai saiz dan juga keadaan sawi yang tidak menepati kriteria dalam penggradean, iaitu sawi tidak segar. Sekiranya ini yang berlaku di dalam satu pembungkusan, sawi ini tidak dikira sebagai sawi yang bergrade. Berkecuali sawi yang tidak segar ini kita keluarkan, yang tidak sama saiz dengan saiz yang lain, kita asingkan, kemudian kita memilih sawi yang menepati kriteria 4 kriteria itu, iaitu segar, tidak rosak, tidak cacat dan mempunyai keseragaman yang sekata. Ini menunjukkan sawi ini mempunyai keseragaman saiz, selain itu mempunyai kesegaran, tidak rosak dan juga tidak cacat. Sekiranya ini yang didapati dalam satu pembungkusan, bermakna sawi ini boleh digradekan sebagai grade 1. Okey, hasil pemerhatian yang telah kita buat sebentar tadi menunjukkan bahawa aktiviti penggradean keluaran pertanian amat penting kerana ia dapat memberi pengguna nilai yang sepadan dengan wang yang dibelanjakan. Selain itu, aktiviti penggradean ini juga dapat menambah nilai tambahan kepada keluaran pertanian serta mengikut kehendak pasaran. Dalam masa yang sama, aktiviti ini mampu mengelakkan ketidakadilan dalam urus niaga dan memastikan hasil yang berkualiti dijual kepada pengguna. Sampai di sini saja video kali ini. Semoga video ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Semoga berjumpa lagi di video yang akan datang.